Peace. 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 Seven. Eight. Nine. Ready. Seven. Seven. Eight. One.
Go. Three. 54. 55. 6. 7. 8. 9. 60. 64. 65. 66. 67. 68. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 6. 7. 8. 9. 90. 91. 92. 93. 94. 7. 98. 99. 100. Last 30. 101. 102.
104. Hundred and five. 106. 107. 108. 109. 110. Last 20. 130. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119. 120. Last 10. Not in the paint cover. 122. 123. 124. 125. Last one. 126. Last four. 127. Last three. 128. Last two. 128. Last one. 130. Round with your burpees for my day. 720 days straight. Motivational of burpees. Like you, be strong to hold the powers of the sun.